akak ucap terima kasih juga pada Agroband dengan menteri kita. Oh, akak memang gembira sangatlah. Kalau boleh tahun depan boleh lagi lah. Ya, terima kasih kepada Agrobank dan juga kementerian lah. Kami amat berterima kasih perhatian pihak Agrobank kerana memberi kami sikit bantuan. Patut diperluaskan lagi lah. Lebih-lebih lagi di saat rakyat sedang dalam keadaan yang tertekan. Kalau dapat dipertingkatkan jumlah penerima dan juga skop kawasan tu diperluaskan lagi termasuk Sabah dan Sarawak. Gembira sebab dapat beg, dapat botol air, dapat buku. Alhamdulillah, terima kasih atas rezeki yang Allah bagi melalui Agrobank yang telah memberi kami bantuan. Walaupun nampak kata orang nilai itu tak seberapa, tapi bagi kita orang ni amat bermakna. Karena boleh membantu, memang membantu untuk macam kita orang ni untuk persiapan untuk masuk sekolah. Dan saya berdoa semoga Agrobank ni semakin kedepannya semakin berkembang, semakin maju dan boleh memberi banyak lagi bantuan kepada orang-orang yang memerlukan. Agrobank baru-baru ini telah menganjurkan satu inisiatif tanggungjawab sosial korporat CSR bertujuan untuk membantu keluarga golongan sasar mengikut kategori keluarga berpendapatan rendah B40, ibu tunggal dan anak yatim dalam meringankan beban mereka dalam menyediakan kelengkapan persekolahan anak-anak. Majlis penyampaian bantuan wang persekolahan Agrobank 2023 ini berlangsung pada 13 Mac 2023 di Latanya Ballroom Klang Selangor. Agrobank juga turut berbesar hati dengan kehadiran YB Datuk Seri Haji Mohd Sabu, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan yang menyempurnakan majlis penyerahan bantuan kepada kira-kira 200 pelajar daripada 10 buah sekolah rendah di sekitar Selangor. Dan Agrobank, saya ucap terima kasih banyak mereka buat kebajikan di seluruh Malaysia. Agrobank ini dia sifatnya saya kata service oriented. Untung perlu, jangan rugi, tapi dia adalah satu badan, satu bank yang memberi khidmat kepada masyarakat begitu tinggi. Dan saya harap semua pekebun, peladang, pekebun kecil, semuanya kita buka akaun dengan Agrobank. Anda takkan rugi buka akaun bank di sini. Pelajar yang hadir juga turut diberikan pendedahan mengenai ilmu pengurusan kewangan menerusi program Celik Wang yang dilancarkan oleh Agrobank sejak tahun 2015 lagi yang bertujuan menyemai tabiat menabung di kalangan generasi muda. Pelajar-pelajar juga turut berpeluang menonton video penekanan tiga elemen penting dalam pengurusan wang yang bijak iaitu save, spend and share. Menariknya, pelajar-pelajar juga diberi peluang untuk menjawab soalan berdasarkan program Celik Wang tersebut dan berpeluang memenangi hadiah eksklusif dari Agrobank. Terima kasih kepada semua pihak yang turut sama menjayakan program ini. Agrobank sentiasa di sisi anda.